tragedi melibatkan pembunuhan kejam seorang kanak-kanak berusia 8 tahun, Nurin Jazlin Jazimin, bermula selepas dia dilaporkan hilang ketika keluar ke pasar malam berhampiran rumahnya di Seksyen 1 Wang Semaju. Pelbagai usaha dilakukan melalui media dan orang ramai termasuk pertubuhan bukan kerajaan NGO bagi mengesan murid tahun 2 Sekolah Kebangsaan Desa Setapak, Setapak, Kuala Lumpur. Pada pagi 17 September 2007, sebuah beg sukan yang ditinggalkan di hadapan sebuah rumah di kedai PJS 1/48 Petaling Jaya ditemui oleh pemilik kedai. Beg itu mengandungi badan kanak-kanak tanpa seurat benang dan dibiarkan dalam keadaan bogel. Bedah siasat ke atas mayat mangsa mendapati pembunuh telah memasukkan timun dan terung ke dalam kemaluan mangsa menyebabkan rektum mangsa pecah hingga dijangkiti bakteria, antara faktor yang menyumbang kepada kematian Nurin Jazlin. Pembunuhan kejam Nurin Jazlin. Mayat kanak-kanak yang tidak dikenali itu yang disumbat dalam beg berkenaan dan polis percaya bahawa kanak-kanak itu telah mati lebih daripada 6 jam sebelum penemuan berkenaan. Lebih menyayat hati, timun dan terung ditemui disumbat dalam kemaluan kanak-kanak itu yang juga telah menyebabkan rektumnya pecah. Hasil bedah siasat menyatakan jangkitan bakteria telah menyumbang kepada kematian mangsa. Ketika kejadian, ibu bapa Nurin Jazlin tidak dapat mengenal pasti mayat itu sebagai anak perempuan mereka kerana perubahan dalam ciri-ciri fizikal kanak-kanak terbabit. Pada mulanya, mayat kanak-kanak itu dianggap warga asing kerana tidak mempunyai parut suntikan BCG. Akhirnya, hasil daripada ujian DNA mengesahkan mayat itu merupakan mayat Nurin Jazlin. Jenazah kanak-kanak itu kemudian dituntut oleh keluarganya dari Hospital Kuala Lumpur dan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Taman Ibu Kota Setapak Kuala Lumpur pada 21 September selepas solat Jumaat. Nurin Jazlin merupakan anak kedua pasangan Jazimin Abdul Jalil dan Norazian Bistaman daripada tiga adik-beradik ketika itu. Bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan berkata, biarpun lebih 14 tahun kes itu berlaku, namun masih segar dalam ingatannya kisah tragis kanak-kanak malang itu dibunuh. Kes Nurin Jazlin merupakan kes pertama melibatkan kejadian pembunuhan kejam ketika beliau menjawat jawatan Ketua Polis Negara. Pihak polis telah berusaha sedaya upaya mengesan pembunuh yang terlibat melalui hasil rakaman kamera litar tertutup CCTV kejiranan setempat di lokasi tempat tinggal kanak-kanak itu, namun tidak mendapat gambaran yang jelas kerana rakaman itu kabur. Pihak polis berjaya menahan antara 3 hingga 4 orang yang disyaki terlibat, namun pengesanan suspek utama sukar dibuat. Ekoran gambar pelaku tidak dirakam dengan jelas dan sehingga kini masih bebas. Apa yang diperoleh daripada hasil siasatan dijalankan terhadap kes ini, motif kematian mangsa adalah disebabkan pelaku merupakan seorang pedofilia, iaitu suka kepada kanak-kanak dan memenuhi hajatnya melampiaskan nafsu terhadap kanak-kanak itu. Katanya oleh kerana si pelaku tidak mahu perkara terbabit diketahui, maka dia dipercayai mengambil keputusan menyumbat mayat kanak-kanak itu di dalam beg dan membuang mayat itu di kawasan lain. Namun yang masih menjadi persoalan, apakah motif di sebalik cara mangsa itu ditemui? Mengapa pembunuh itu langsung tidak melenyapkan sahaja mangsa dengan cara atau tempat yang sukar ditemui orang lain? Mengapa di tempat terbuka seperti itu dengan niat mangsa akan ditemui dengan mudah? Apakah motifnya? Apakah yang menyebabkan pembunuh ini begitu yakin walau dengan cara amat daring sedemikian dia pasti lepas bebas dan gagal dikesan? Adakah kerana dia pasti dia bukan berada dalam radar pihak berkuasa? Adakah dia yakin kerana faktor-faktor rekod atau mungkin cara penyiasatan tidak mudah bagi pihak berkuasa untuk to pin him down? Pembunuh ini mempunyai keyakinan diri yang tinggi. Dia yakin dia tidak ditemui. Dia yakin penyiasatan tidak akan menjurus kepada penemuannya kerana dia bukan dalam senarai. Dia individu gelap yang kehadirannya tidak disedari. Barangkali pihak polis perlu mencari jalan atau strategi lain atau mengkaji faktor-faktor lain dengan lebih terperinci untuk mengesannya. Kerana jika sehingga kini sebarang maklumat gagal mengesannya, mungkin disebabkan oleh tunjuk arah yang tidak tepat. Masyarakat awam juga perlu peka, barangkali dia di sisi kita. Jika kita mahu dia dibawa ke muka pengadilan, bukakan mata dan telinga, lihat kiri dan kanan,
Barangkali dia individu yang kita kenal, kerana walau sepandai mana dia cuba menyembunyikan keburukannya, dia pasti menunjukkan tanda-tanda keganjilan yang harus menjadi siasatan dan keraguan. Ini hanyalah suatu pandangan, suatu hipotesis yang belum diterbuktikan. Barangkali ia hanya andaian kosong, tapi pada saat kita sangat-sangat memerlukan petunjuk untuk mengesan pembunuh ini, perkara remeh pun barangkali adalah bukti paling kukuh. Tragedi 999, pembunuhan kejam Nurin Jazlin, kes masih dalam siasatan.